Boleh nampak ke kalau dia kerja keluar? Nampak. Tak masuk. Oh, dah. Bagi dulu. Bagi dulu. Main balik. Main balik. Aduh. Aduh. Oh, dia punya rendang dah ni. Terkepit. Dia ambil. Cuba reverse tu. Off. Okay, diam. Ni movie ni. Tata. Five doesn't matter. Aku tak boleh apa. Silencer lah. Okay, ini silencer. Alhamdulillah. Walaupun rempit, macam dapat dah berdi. Ha, okey. Okay. Kita cari yang besar lagi. Ya. Tengok. Tengok tak ya. Terus ya, alhamdulillah. Rempit. Dia bawa tu. Signal eh. Boy, kau gelap apa? Balak. Dia komam mah. Menjilat. Ambil terus. Oi, oi, oi.
Apa jadi lu? Ikan menang bong. Terus masuk bot. Aduh, macam-macam lah. Oh, depan muka dah. Allah Zan. Dia nak sendur kan? Dia nak sendur. So, Crazy Heads, kamu tengok ah. Ini bukan anak Toman tau. Ini apa tu? Anak ayah yang kena hidup. Kau tengok. Anak seluang. Macam mana Toman nak buka mulut? Keropok banyak ni. Jajan banyak. Jajan dia banyak. Betul dia lah. Okey, hari pun sudah gelap kan. So alhamdulillah ada lah hasil kan. Yang paling penting we have fun. Ada few strikes. Miss call ada juga yang ada yang terakam, ada yang off camera lah. Alright, yang paling penting kita enjoy lah kan. Kita enjoy. Toy pandai nyanyi yo. Boy pandai J depan dia. Biar kita orang jelah tahu. Alright, so see you when you see you. Take care, stay safe. Keep crossing, keep cruising. See ya. Bye. Bye.